Boom. Jadi dah kawan ke dua-dua ni? Ya. Tak gaduh lagi? Ha. Dah best friend dah? Tapi yang nampak tak yang mata warna black tu? Ha? Dia rasa geram. Geram kat apa? Dekat nyanyi mata merah tu sebab dia punya mata special. Mata tak special. Oh, mata dia special merah? Ha. Mata black tak special? Oh, Lofiannya dia geram lah. Tengok mata. Itu dia tak geram pun. I like my eyes black. Ha, tu dia cakap tu. Dan ni